tanya kita. Mau lihat matiruan yang Tuhan Yesus Tuhan na sigurong niroham penguduham disunod ng Tuhan. Tuhan Yesus Kristus yang telah menebus dan menyelamatkan. Roh Kudus yang telah memanggil engkau dan kejasamu adalah dan jasatmu sampai kedatangan Tuhan yang Tuhan. Alay kalu memahami sa pangako. Ay, wala mo na jauh. Lord, kamu pun. Lord, ang mga